berjaya meraih tempat kedua dalam kategori bawah 21 tahun pada kejohanan Piala Asia Canoe Polo di Jiaqing, China, melayakkan pasukan Malaysia secara automatik ke kejohanan Canoe Polo Dunia tahun depan di Rome, Itali. Ini merupakan pencapaian terbaik pasukan Canoe Polo Malaysia yang berada di kedudukan 10 terbaik dunia. Piala Asia Canoe Polo 2019 disertai 11 buah negara termasuk Malaysia mempertandingkan 4 acara iaitu terbuka lelaki dan wanita serta bawah 21 tahun lelaki dan wanita. Pasukan Canoe Polo bawah 21 tahun Malaysia dibarisi Muhammad Haikal Sulaiman, Muhammad Haziq, Muhammad Farid, Muhammad Saufi Azwan Anwar, Raja Amirul Azim, Raja Sahar, Muhammad Baihaqi Yunus, Muhammad Aidil Abu dan Muhammad Nazrin Najib. Pengurus pasukan Zuhaimi Zakaria ketika ditemui di KLIA sebaik pulang dari China berharap pasukannya dapat mengekalkan prestasi terbaik ini pada kejohanan akan datang. Tempat kedua dan ini merupakan rekod terbaik pasukan Canoe Polo Malaysia sepanjang pelibatan pasukan Canoe Malaysia dalam pertandingan antarabangsa. Selain memenangi pingat perak bagi kategori bawah 21 tahun lelaki, Malaysia turut menyertai kategori lelaki terbuka dan wanita bawah 21 tahun. Kejohanan Piala Asia ini berlangsung dari 23 hingga 27 Oktober lalu. Laporan tadi mengakhiri National 12. Untuk perkembangan semasa, layari Facebook Berita RTM atau tonton di myclick.rtm.gov.my. Berita RTM juga boleh diikuti di saluran My Free View 123. Saya Muhammad Akhtar Haji Hamzah. Saingi Malaysia ku.